Kita hari ni jangan cakap pasal Nabi lah. Kita belajar lah pasal nama-nama sahabat Nabi. Kita kenal tak kejauhan sahabat-sahabat Nabi selama ni? Kita kenal tak siapa nama isteri-isteri Nabi, anak-anak Nabi? Kita kenal. Mungkin tak tahu ya. Ha, semua kena belajar. Sebab mereka semua merupakan ahli baik, ahli keluarga Nabi. Kita kena cinta pada setiap ahli keluarga Nabi. Ha, bukan cinta pasal dia orang Arab. Bukan, kat Singapura banyak kan ada Habib datangkan. Salam cinta mengalami keberkahan daripada Habib ni. Bukan pasal dia orang Arab, bukan. Pasal dia orang ni ada sasnah keturunan Nabi. Ha, maknanya apa? Tak banyak sikit dalam badan dia ada sedikit dua darah Nabi. Sebab tu kita menghormati mereka ni kerana kita cintakan Nabi. Ada darah Nabi dalam badan. Macam kita, kita keturunan mak bapak kita tentu kan. Ada darah Nabi kita dalam badan kita sebenarnya. Kadang kita bercinta tak macam mana. Kita boleh fikirkan benda-benda macam tu. Okay? Okay, insyaAllah ada apa-apa pertanyaan tak? Okay, just malam ni. Boleh? Boleh faham eh?